Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar mengenai al-makulatu, makanan. Lapanya. Mari mengenal nama-nama makanan di dalam bahasa Arab. Jom. Ka'kun, kek. Aruzun, nasi. Khubzun, roti. Baskawitu, biskut. Mari kita pilih perkataan yang betul berdasarkan gambar. Khubzun, khubzun, khubzun ialah roti. Baskawitu, baskawitu, baskawitu ialah biskut. Ka'kun, ka'kun, ka'kun ialah kek. Aruzun, aruzun, aruzun ialah nasi. Alhamdulillah. Wah, bagusnya. Ma'assalamah. Wa ilal liqa. Insya Allah.